Semasa PMP, saya suka menggunakan kaedah penyoalan. Sebab sejarah ni satu mata pelajaran yang belajar bak kata pelajar, mata pelajaran yang belajar tentang orang mati. Jadi bila kita nak menceritakan tentang orang yang dah tak ada, peristiwa yang baru menyebabkan pelajar dia tak berminat. Jadi sebab itulah kita terpaksa menggunakan pelbagai kaedah, antaranya saya gunakan kaedah teknik penyoalan. Kamu pernah belajar sejarah Sarawak tingkatan 1, betul? Betul. Tingkatan 2? Betul. Okey, kita ulang balik sebelum kita belajar untuk tingkatan 3. Okey, tingkatan 1. Sejarah Sarawak. Siapa yang mentadbir Sarawak? Keluarga Brook. Keluarga Brook. Sebelum keluarga Brook, siapa yang mentadbir Sarawak? Okey. Kesultanan Brunei. Kesultanan Brunei. Okey, betul jawapan kawan kamu. Kesultanan Brunei yang mentadbir Sarawak. Kemudian, macam mana Sarawak boleh diambil alih oleh Brooke? Syarifah? Okay, jadi, di sini Pangeran Indra Mahkota telah memanggil Panger Panger Pangeran Raja Muda Hashim. Yeah. Jadi, di sini Pangeran Raja Muda Hashim telah memanggil James Brooke untuk meminta tolong. Berikutan tersebut, James Brooke telah menjadi gubernur dan kemudian telah dilantik sebagai Raja Putih tanpa pengetahuan Kesultanan Brunei. Baik, betul. Jadi itulah jawapannya. Kita imbas balik tingkatan dua. Apabila James Brooke mendapat uh, sab, uh, Sarawak, apabila kita tahu bahawa Raja Muda Hashim meminta bantuan daripada James Brooke. Masalah apa? Masalah rakyat, apa? Masalah rakyat. Rakyat, rakyat apa? Rakyat bergaduh. rakyat bergaduh. Jadi itulah bermulanya era penjajahan James Brooke. Okey. Sekarang ni kita nak kaitkan dengan pelajaran kita di tingkatan 3, perubahan pentadbiran Sarawak. Jadi kita bermula dengan Charles Viner Brooke. Okey, saya nak tanya kamu, pemerintahan James Brooke, siapa yang kedua selepas James Brooke? Yang kedua ialah Charles Brooke dan yang ketiga ialah Charles Viner Brooke. Okey, betul jawapan kawan-kawan kamu -kawan, Charles Viner Brooke. Okey, ini ada kaitan dengan tingkatan 2 serta tingkatan 3. Charles Vinerbrook telah memperkenalkan Perlembagaan 1941. Okey, apakah antara kandungan Perlembagaan 1941? Menjanjikan Sarawak ke arah berkerajaan sendiri. Okey, betul kata kawan-kawan kamu -kawan tadi melalui perjanjian 1941 seperti yang dikatakan oleh Charles Vyner Brooke Sarawak akan diberikan berkerajaan sendiri. sendiri sekarang berlaku perang dunia kedua dah belajar dalam tingkatan 3 bab 1 siapa yang menduduki Sarawak Jepun telah menduduki Sarawak Ya betul Jepun telah menduduki Sarawak jadi bila Jepun menduduki Sarawak Jepun dah keluar kita dapati bahawa Uh, Charles Vinerbrook ambil balik Jadi apa yang Charles Vinerbrook nak buat pada Sarawak Bila pelajar memberi jawapan kepada soalan saya Biasanya saya akan puji jawapan dia Dan kalau salah saya tak kata salah Saya tanya orang lain dulu Saya tanya beberapa pelajar lain Dan pelajar akan beritahu jawapan Daripada situ saya akan bandingkan uh, jawapan pelajar Daripada situ pelajar boleh tahu bahawa jawapan itu tak berapa tepat Apa yang Charles Vinerbrook nak buat pada Sarawak Ah Sharifah. Janji nak bagi Sarawak berkerajaan sendiri. Okey, dia janji duduk. Betul, dia janji nak bagi Sarawak berkerajaan sendiri, tapi dia janji atau tidak janjinya ditepati atau tidak? Tidak. Tidak ditepati. Kenapa? Kenapa? Mena jawab Ah. Kerana uh, Charles Brooke menyerahkan Sarawak kepada British. Okey, betul kata kawan kamu tadi kerana Charles Vainerbrook dah bercita-cita nak serahkan Sarawak kepada British. British. Jadi, kita nak belajar sekarang kenapa Vainerbrook nak menyerahkan Sarawak kepada British. Dia mesti ada sebab-sebab tertentu. Faham? Huh? Faham. Okey, jadi Charles Vainerbrook nak menyerahkan Sarawak kepada kerajaan British, dia ada tiga sebab. Okey, eh, sebab yang pertama. Okey, Fizana. Desakan daripada kerajaan British. Macam mana desakan tu? Sebelum perang, Charles Viner Brut dia enggan menyerahkan Sarawak kepada kerajaan British. Namun, kerajaan British mendesak keluarga Brut untuk menyerahkan Sarawak supaya pelaburan mereka lebih terjamin. Okay, kawan kamu kata tadi kerana desakan daripada kerajaan British Supaya Sarawak uh, terjamin pelaburannya Sebab kita tahu Sarawak ditakbir oleh keluarga Brooke Jadi dia nak pelaburan terjamin Okey, faktor kedua Kenapa Charles Rainer Brooke nak serahkan? Okey, Natasha Sebab yang kedua ialah pertikaian keluarga Masalahnya di sini ialah Brooke sudah terlalu uzur Dan beliau sudah tidak cakap untuk menjalankan pentadbiran Tapi masalahnya beliau tidak mahu menyerahkan pentadbiran kepada anak saudara beliau iaitu Anthony Blue. Okey, betul kata rakan kamu Natasha iaitu dia dah tua, dia dah uzur. Jadi dia tak nak serahkan kepada Anthony. anak buah dia yang bernama Anthony Blue. yang didapati Anthony. tak tak. tak. Okey, jadi itu faktor ke Dua. Dua. Sekarang ni kita pergi pula kepada faktor ketiga. Faktor ketiga kenapa Weimar Brook nak serahkan Sarawak? Okey, eh, Ifah. Charles Weimar Brook tidak mempunyai sumber kewangan yang cukup untuk menampung semula kerugian selepas perang jadi dia tiada sumber kewangan yang cukup. Okey, betul. Sebab sebelum dia nak serahkan kepada British kita tahu berlaku perang dunia kedua. Jadi menghadapi masalah Keuangan. kewangan. Keuangan. Jadi Keuangan. dia tak ada duit yang cukup untuk mentadbir Sarawak. Maka dia kena serahkan kepada British supaya lebih terjamin. Okay, jadi itu adalah faktor penyerahan Sarawak kepada British. Okay. Baik, apabila Sarawak nak diserahkan kepada British, mestilah dia ada cara nak buat. Iaitu dia tak boleh serah macam tu. Betul? Bukan kita nak bagi barang. Dia mesti ada cara. Jadi Charles Vinerbrook ni telah melantik siapa untuk menguruskan perkara ini? Okey. Gerard T. McBrien. Gerard T. McBrien. Okey, betul kata rakan kamu. Gerard T. McBrien. Saya pernah ajar bab dua Malayan Union. Siapa yang agak-agak sama macam perangai jerat Tim McBrien? Okey, okay, Zatul. Harold McMichael. Harold McMichael, okey, betul. Jadi, Harold McMichael kita dah belajar berkaitan dengan perisiwa? Malay Union. Jadi, dia dapatkan tanda tangan cara bagaimana? Tipu-tipu. Okey, belakang nak jawab. Okey, Afrina. Melia menggunakan tipu muslihat untuk mendapatkan tanda pemimpin Okey, betul Baik, jadi Herod McMichael menggunakan tipu muslihat untuk mendapatkan tanda tangan pemimpin Jadi sama seperti dibuat oleh Gerak T. McBrien Okey, Gerak T. McBrien dan dia mendapatkan tipu muslihat Jadi apa hasilnya? Apa hasil daripada tipu muslihat jerakti McBrien? Okey, Adilah. McBrien berjaya mendapatkan uh, persetujuan daripada pemimpin. Okey, betul. McBrien berjaya mendapatkan persetujuan daripada pemimpin. Jadi, kalau dah setuju maknanya... Yes, Sarawak akan diserahkan kepada British. British. Okey, jadi kita dah tahu... Tak semua orang akan setuju, betul? Betul. Siapa yang tak setuju kat sini? Okey, Hanisah. Uh, mendapat tentangan daripada orang Melayu dan Iban. Ya, yeah, betul. Mendapat tentangan daripada orang Melayu dan Iban. Jadi, apabila mereka menentang, maka muncullah gerakan anti-penyerahan penyerahan Sarawak. Jadi, kita habis tajuk berkaitan dengan... Penyerahan Sarawak kepada British Kemudian tajuk kita seterusnya ialah Gerakan Anti Penyerahan Sarawak Okey Saya tidak menggunakan kaedah chalk and talk Ataupun bercakap menggunakan papan hitam budak salin Jadi pelajar tidak berminat Sebab itulah saya menggunakan kaedah uh, penyoalan Supaya penyoalan ini menyebabkan pelajar sentiasa bersedia ketika berada dalam kelas dan dia perlu ke apa soalan cikgu jadi dia boleh menjawab jadi dengan kaedah ni pelajar dia lebih berminat dan dia lebih nak tahu apa cikgu nak tanya seterusnya